Hai, Assalamualaikum dan selamat petang lepas zuhur. Sekarang ni motor aku ni nak ride, nak pergi someplace. Tapi dia punya forest skru loose. Mungkin kita akan perbaiki benda tu. Aku nak bawa pergi bengkel. Alah, Aki cakap tak hantar motor pergi bengkel. Benda tu nak beli mahal. Tak padan kalau aku beli. Benda tu jarang terjadi. Thread loose. Tapi aku tak nak pakai nut belakang. Aku nak buat thread balik. Tanam spring. Macam mana tanam spring? Sekejap lagi korang akan tengok macam mana proses untuk tanam spring. Sekarang ni kita nak bawa keluar motor. Okay guys, kita bawa keluar motor ni. Oh. Okay, motor ni last keluar bila lagi? Motor ni last keluar shooting video macam Aceh. Pasal RZ. So ni last motor tu keluar. Dekat mana track yang loose tu lagi? Sekejap aku tunjuk. Motor memang kotor gila. Aku shooting tu pun motor kotor sebenarnya. Ni ha, loose. Track ni loose. Nampak track ni loose. So kita akan tanam spring dalam ni. Kita akan buat retread balik proses dia. Skru ori aku dah simpan. Sekejap lagi aku ambil. Sekarang ni kita start dulu. Ayam ni nak hidup ke tak hidup? Dekat kain ke lah. Bismillah. Aduh. Okay, kira hidup lah tu. Beres lah tu. Nampak ni? Cat meletup. Okay, tayar kurang angin. So sekarang ni aku nak buat tutorial lah macam mana isi angin tayar ya. Ya. Dia ada betul-betul keras. Padai muka. Nice. Ace. Depan pula. Tolonglah sampai. Ke mana nak buka. Okay. Tutorial isi angin tayar je. Sekejap lagi nak main corner ni. Nanti kita buat video on board. So, jom kita pergi ke Tongki X. Dah. Jom kita bergerak ke Tongki X. Handmade ni tumpul dah atas, padding dah longgar. So jadi macam tenggelam sikit lah. Jom. Dia sebu sikit. Ini macam lah. Beres bro. Beres. RM10. RM10. Pandai lah tu. 10 lah. Dia memang pandai lah. 10. Sekejap. 10. 10, 20, hijau penuh. Hijau Bagi dia makan minyak mahal sikit. Dah lama tak pakai minyak mahal.
Baru manis-manis. Orang ada banyak. Adalah sikit. Bagi lebih sikit lah. Oh yo. Ini bagi kecil lah. Tak ada kecil. Pakai gunting Engkau lah. duit banyak lah ke kita pakai bank. Kad. Baru masuk. Salah buat. Salah tu. Kenapa Aki pakai hijau? Sebab aku nak bagi dia sedap sikit. Saja je. Ngada-ngada. Oh. Ni benda? Baru makan. Kita ada duit. Tipu lah. Berlambak duit. Apa? Bagi. Cukup kan? Engkau nanya kau nanya kat aku dia bagi RM1 ni. Mana cukup? Engkau ada duit 10 penuh. Okey. Cukup lah. 3, 4, yes, thank you. Okey. Kau psycho aku kuat kau ni. Thank you. So jom kita rempit. Ada polis lagi. Handmade lu. Sekejap. Lepas. Sayang dia. Bapak.
Brand dah. Oh ni lah buat saya satu sekolah tanya.